Jabatan Pendidikan Negeri pada itu ada ruang-ruang apabila sektor dibuka, kita turun ke sekolah. Dan kita lihat antara cabaran utama di sekolah berkaitan dengan ICT atau berkaitan dengan perkakasan komputer dan peranti yang berkaitan. Bila kita masuk ke makmah-makmah komputer, kita lihat katakanlah ada 20 komputer dalam makmah. Bila kita tanya pada cikgu, daripada 20 ni berapa boleh pakai cikgu? Cikgu kata daripada 20 ni adalah 7 boleh pakai. Tak percaya tanya cikgu kat bawah. Kemudian kita tengok kat tepi-tepi makmah tu bersusun-susun komputer. Yang ni kenapa ni cikgu? Kenapa komputer-komputer ni duduk kat bawah macam gini? Oh, komputer ni rosak. Nak tunggu juruteknik repair lambat. Maka kita letakkanlah kat sini dulu, kita pakai apa yang boleh pakai. Kita turun lagi ke sekolah. Kita bertemu dengan guru-guru. Guru besar pengetua kata, kalau komputer rosak amat susah kita. Nak kena tunggu juruteknik lambat, nak buat sekolah tu, buat sekolah ni lambat. Maka PIBG lah menjadi tempat. Kadang-kadang PIBG minta bantuan, PIBG boleh tak bantu sikit, tolong repair komputer. Kalau tidak nanti jumlah komputer yang boleh digunakan itu terlalu sedikit berbanding dengan jumlah murid. Daripada situ kita kata model lama, model beli komputer ini letak kat sekolah rosak, maka kita baiki, tidak lagi sesuai mengambil kira keadaan semasa. Kalau berterusan begitu, maknanya dalam masa-masa yang akan datang, maka kita akan lihat isu yang sama. Beli komputer baru betul, masa beli okey, boleh pakai okey lagi. Kemudian bila rosak dalam tempoh tersebut, nak kena hantar dengan waranti, nak kena repair dan sebagainya, maka guru-guru dan pentadbir sekolah merasakan ini merupakan satu perkara yang perlu diselesaikan dengan lebih baik. Maka sebab itu, bermula pada tahun 2020 itu, kita telah mula bergerak supaya kita tukar pendekatan kita. Kita tak payah beli. Beli pun nanti nak simpan buat apa? Bila dah sampai hujung-hujung rosak, duduk kat situ, nak lukuskan pula. Cikgu pening, nanti nak kena isi borang pelukusan, nak lukuskan aset. Satu hal pula nak lukus aset. Sebab itu pendekatan baru, kita tukar pendekatan sedia ada. Pendekatan baru yang kita laksanakan, kita guna untuk dengan menggunakan lease to use. Maknanya apa? Sewa guna. Untuk tempoh 5 tahun, kita cari pembekal, bekalkan komputer pada sekolah. Apa sahaja masalah dalam tempoh 5 tahun ini, ianya adalah tanggungjawab pembekal tersebut. Maka sebab itu pihak sekolah hanya perlu menghubungi pembekal yang terlibat. Maka untuk baiki, untuk membuat perkara-perkara yang berkaitan, cikgu tak perlu pening, pengetua tak perlu pening, pentadbir sekolah tak perlu pening, ianya akan dilaksanakan oleh pembekal.